Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in bi umuri dunya wal akhirah wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Amin ya Allah. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, kita masih lagi dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita bersama-sama pada malam ini, pada malam 17 Ramadan, untuk sama-sama kita menatapi kembali ayat yang ke-17 daripada surah Al-Mulk. Namun walau bagaimanapun, kita tentulah ingat bahawa tarikh 17 Ramadan ini adalah merupakan suatu antara tarikh-tarikh besar dalam kalender umat Islam. Kerana pada 17 Ramadan ini selalu disebut ada dua peristiwa besar dalam sejarah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama tentulah peristiwa nuzul Quran yang berlaku pada 17 Ramadan, di mana wahyu yang pertama yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala untuk junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diturunkan pada 17 Ramadan. Walaupun adalah pendapat daripada para ulama ada perselisihan tarikh, tapi 17 Ramadan ni di antara tarikh popular lah yang menyatakan bahawa berlakunya penurunan wahyu yang pertama untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada 17 Ramadan. Masya-Allah. Dan sebagaimana yang kita dengar, kita baca tentang kisah junjungan kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, di mana sebelum baginda sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu, baginda telah pun selalu beruzlah ataupun berkhalwat di Gua Hira. Ambil masa banyak hari dan banyak masa yang diambil oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkhalwat, beribadat, bersunyian, mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan masya-Allah, dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala, pada tarikh karamat ini Allah turunkan wahyu yang pertama, iaitu 5 ayat awalan daripada suratul Alaq diturunkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 17 Ramadan. Masya-Allah. Kemudian peristiwa yang kedua iaitu peristiwa peperangan Badar yang merupakan peperangan pertama bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagi umat Islam di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berlaku pada tahun kedua Hijrah, dan pada tahun tersebut juga adalah merupakan tahun pertama ya umat Islam melaksanakan ibadat fardu puasa Ramadan. Masya-Allah, baru tahun pertama baru belajar berpuasa Ramadan. Masya-Allah tapi Allah uji lagi dengan umat Islam terpilih ketika itu yang seramai 313 orang yang menjadi tentera Badar yang dipimpin oleh baginda sallallahu alaihi wasallam sendiri, juga berlaku pada 17 Ramadan. Masya-Allah. Dan alhamdulillah umat Islam ataupun tentera Islam yang telah pun berjalan menuju ke Lembah Badar yang tak silap sazah sejauh lebih kurang 160 km
daripada bandar Madinah. Ah, masya Allah, Allahu Akbar. Tetapi alhamdulillah, natijahnya Allah memberikan kemenangan kepada tentera-tentera Islam ketika itu. Alhamdulillah. Ya, mudah-mudahan muslimin-muslimat yang dikasihi Islam, ya, dengan kita mengingati kedua-dua peristiwa tersebut, ya, menambahkan lagi semangat kita insya-Allah, ya, untuk meneruskan amalan soleh di bulan Ramadan yang tinggal beberapa hari saja lagi masya-Allah. Dan dalam 10 malam yang terakhir nanti, ya, kita dituntut oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencari pula suatu malam yang merupakan hadiah yang sangat lumayan, ya, daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, iaitu tak lain tak bukan ialah malam Al-Qadar. Okey, muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, ya, mari kita sama-sama, ya, melihat kepada ayat yang ke-17, ya, daripada surah Al-Mulk ini. Di mana ayat ini, ya, berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Am amintum man fis samaa'i an yursila 'alaykum haasiba. Fasata'lamuna kaifa nadhir. Sadaqallahul 'azim. Yang bermaksud, atau patutkah kamu merasa aman, yakni tidak takut kepada Allah yang pusat pemerintahannya di langit itu, menghantarkan kepada kamu angin ribut yang menghujani kamu dengan batu. Maka dengan itu, kamu akan mengetahui kelak bagaimana buruknya kesan amaranku. Masya Allah, tuan-puan, kaum muslimin yang dikasihi sekalian. Semalam ayat yang ke-16 juga merupakan suatu amaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada orang yang degil engkar, bahawa mudah sangat bagi Allah untuk mendatangkan azab daripada perut bumi. Dalam ayat yang ke-17 ini pula, Allah Subhanahu Wa Taala memberitahu kepada kita semua bahawa begitu juga mudah bagi Allah Subhanahu Wa Taala, ya, untuk mendatangkan azabnya, ya, kepada mereka yang degil, ya, menerusi daripada atas pula, iaitu daripada langit, bahagian atas, ya. Masya-Allah, masya-Allah. Jadi di sini dalam ayat tadi yang telah pun saya baca, di mana Allah menyatakan an yursila alaikum hasiba. Iaitu, ya, Allah akan menghantar kepada kamu angin ribut yang menghujani kamu dengan batu. Hasiba. Ya, hasiba. Ya. Menurut Al-Qurtubi, ya, dia telah pun menyatakan bahawa hasiba ini menurut tafsir ulama, ya, ada tiga maksud. Yang pertama, iaitu batu daripada langit. Iaitu batu daripada langit sendiri. Sebagaimana batu yang dikirimkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk membinasakan kaum Nabi Lut dan tentera bergajah yang dipimpin oleh Abraha. Yang kedua, ya, iaitu angin kencang yang membawa batu kerana terlampau kencang sehingga mencabut dan menghancurkan batu-batu dan membawa bersama dengannya. Manakala yang ketiga, iaitu awan yang membawa batu. Jadi kesimpulannya di sini ialah batu yang dikirimkan oleh Allah itu sama ada dibawa oleh burung atau awan atau angin kencang.
semuanya akan menghancurkan dan membinasakan mereka yang mengingkari perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan apabila ia datang, maka tidak ada sesiapa pun yang dapat lari daripadanya dan dapat menghalang. Bayangkan tuan-puan ya, batu daripada langit yang merupakan azab daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan kalau hujan batu pun, kita manusia akan berlari juga mencari tempat untuk berteduh daripada ditimpa oleh hujan batu. Walaupun mungkin seronoklah tengok hujan batu, jarang-jarang berlaku. Tapi manusia akan tetap juga mencari tempat perlindungan. Sakit juga kena hujan batu. Ini Masya Allah, batu yang merupakan azab daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang ditimpakan kepada manusia yang degil. Lagi sakit kan, tak dapat kita nak bayangkan macam manalah keadaan azab tersebut. Mudah-mudahan dijauhkanlah oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita semua, insya-Allah. Kemudian seterusnya Allah mengatakan fasata'lamu nakaifa nazir. Kamu akan mengetahui kelak bagaimana buruknya kesan amaranku. Iaitu nazir. Nazir iaitu merupakan yang bermaksud amaran. Di sini ada dua tafsiran nazir. Yang pertama, maksud nazir itu ialah apabila diturunkan azab yang dahsyat itu kepada kamu, maka kamu kelak akan mengetahui betapa buruknya kesan amaranku kepadamu yang disampaikan melalui kitab Rasulmu. Jadi nazir di sini ialah merupakan amaran. Bila berlaku, manusia baru akan terasa melihat betapa dahsyatnya dan betapa tidak mampu untuk ditanggung oleh manusia daripada azab yang datang, didatangkan oleh Allah yang merupakan batu-batu daripada langit. Kemudian nazir di sini juga bermaksud amaran dan peringatan, iaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri yang merupakan pembawa amaran. Maka dengan itu kamu kelak akan mengetahui kebenaran Rasul Allah Subhanahu Wa Taala, yakni Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentang kebenaran yang dibawa oleh baginda. Tetapi ketika itu penyesalan tidak akan memberikan manfaat atau tidak berguna lagi. Masya Allah. Ini adalah merupakan peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, khususnya untuk kita semua, insya Allah. Oleh itu tuan-puan yang dikasih sekalian, kita boleh mengambil beberapa pengajaran daripada ayat ini. Yang pertama ialah peringatan kepada golongan yang berpaling daripada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Bahawa sebenarnya Allah berkuasa, mampu melaksanakan atau mendatangkan kebinasaan ataupun azab kepada mereka sama ada dari bumi mahupun turun dari langit. Bahkan bukan itu saja. Kalau menurut ayat Al-Quran yang lain, ada menyatakan bahawa mereka bukan saja mendapat kesusahan tersebut, tetapi kehidupan dalam kubur juga Masya Allah disempitkan oleh Allah dan nanti dibangkitkan di hari akhirat dalam keadaan buta.
Na'uzubillah ya Allah. Ya. Semoga Allah jauhkan kita daripada seksaan tersebut. Ini berdasarkan, boleh kita lihatlah daripada firman Allah dalam surah Taha ayat 124 yang berbunyi, A'uzubillahi minasyaitanirrajim. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Yang bermaksud, dan sesiapa yang berpaling engkar dari ingatan dan petunjukku, maka sesungguhnya adalah baginya kehidupan yang sempit, dan kami akan himpunkan dia pada hari kiamat dalam keadaan buta. Ya. Kemudian yang kedua ialah, Allah lah yang berkuasa dan memiliki langit serta bumi. Ya. Dan segala apa yang ada, yang terdapat pada kedua-duanya. Ya. Dialah ilah. Sebagaimana yang difirmankan oleh Allah dalam surah Az-Zukhruf ayat yang ke-84 yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa huwallazi fis samaa'i ilah wa fil ardi ilah wa huwal hakimul 'alim. Yang bermaksud, dan dialah Tuhan yang disembah di langit dan Tuhan yang disembah di bumi, dan dialah yang maha bijaksana lagi maha mengetahui. Ya. Masya Allah, tuan-puan yang dikasih sekalian, ya, inilah yang dapat Ustazah bentangkan sikit sebanyak daripada ayat Allah Subhanahu Wa Taala yang ke-17 daripada suratul Mulk. Ya, ya Allah, mudah-mudahan Allah kurniakan kepada kita kekuatan ya untuk meneruskan perjuangan melaksanakan segala titah perintah Allah dalam sakibaki Ramadan yang ada ini. Allahumma rzuqna lailatul qadri fi hadhihi sanah. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami malam al-qadar ya pada tahun ini. Ya, pada bulan Ramadan ini ya Allah, kurniakanlah ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.